Yes, osak, coleh, menjerit semasa game. Siapa selalu buat macam tu? Hai, bersama saya Syahid Azhar daripada MSA Sport Academy Pimpong Adong. Hari ni, saya dapat satu soalan daripada Akuji. Menjerit semasa bola diambil oleh Penen. Kira batal atau tidak? Apa kata coach? Jom saya bongkarkan rahsia stadium. Yes, menjerit. Menjerit di dalam game. Macam kita tengok player-player lain yang buat. Osak. Yeah, coleh. Bermacam-macam cara untuk kita menjerit di dalam game. Soalannya sekarang, salah atau tidak? Menjerit semasa game. Tak salah kalau jerit pada masa yang tepat. Tetapi kalau jerit semasa open mengambil bola, salah sebab apa mengganggu konsentrasi opponent. So, menjerit sebenarnya bagus untuk kita hilangkan gerimis nervous. Tetapi, kalau kita menjerit semasa opponent memukul bola, salah sebab kita mengganggu dia. Okay, so bila masa kita boleh menjerit? Kita boleh menjerit semasa bola dah jatuh ke lantai, baru kita boleh jerit. Kalau bola tu tengah on game, tengah kita tengah rally, tengah atau tengah attack, tak boleh nak jerit. Salah. So, kita kacau opponent, ganggu opponent. Kalau ada penarik, penarik akan bagi warning. First warning, second warning. Third warning akan bagi card dan bagi point kepada pihak lawan. So, nak jerit boleh. Nak jerit buat mana pun boleh, tak ada masalah. Tetapi, mestilah selepas bola jatuh ke lantai. First masa on the game, tengah nak serve, tengah nak receive, semua tak boleh. Okey, untuk menjerit, kita nak jerit apa pun boleh, tapi jangan maki hamun je lah ya. Okey, kita nak sebut ada situ kita tengok player world, sebut coleh. Osak. Yeah, kalau kita tengok harimau tu, dia jerit nak keluar, nak tekak tu. So boleh. Apa yang bagus bila jerit ni, kita akan relief kita punya nervous. Dan pada masa kita build, kita punya confident. So, jerit adalah perlu tapi kena tepat pada masanya. Okay, sekian dari saya Pimpong ada all. Yang mana tanya soal lagi boleh komen di bawah. Bye. Kita akan jawab semasa-masa. Stay tuned, Pimpong. Jom.